حديث الان وعن أسامة بن زيد بن حارثة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم وحبه وابن حبه رضي الله عنهما قال أرسلت بنت النبي صلى الله عليه وسلم إن ابني قد. احتد قد احتضر فاشهدنا فأرسل يقرئ السلام ويقول: إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب فأرسلت إليه تقسم عليه ليأتينها فقاومعه سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب وزيد بن ثابت ورجال رضي الله عنهم فرفع فرفع الى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبي فاقعده في حجره ونفسه تقاق ففاضت عيناه فقال سعد يا رسول الله ما هذا؟ فقال هذه رحمه جعله الله تعالى في قلوب عباده وفي روايه في قلوب من يمن شاء من عباده وإنما يرحم الله من عباده الرحماء متفق عليه Maksudnya dari Usamah bin Zaid bin Harithah Bekas hamba Rasulullah SAW yang dimerdehkakan Kekasihnya Dan anak kepada kekasihnya Radiyallahu anhumah Katanya telah menghantar utusan oleh putri anak perempuan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu bahawa anakku dalam keadaan nazak sila datang lalu telah menghantarkan utusan sampaikan salam dan katakan sesungguhnya bagi Allah apa yang dia ambil dan baginya apa yang dia beri dan tiap-tiap sesuatu di sisinya ada ajal yang ditetapkan bersabarlah dan percayalah pahala yang dijanjikan oleh Allah lalu dia hantar lagi utusan memberitahu dia akan datang lalu dia bangun bersamanya Sa'ad bin Ubadah Mu'ad bin Jabal Ubay bin Ka'am Zaid bin Thabit dan beberapa orang lagi sahabat radhiyallahu anhum setelah sampai dibawa anak yang kecil itu kepada Nabi sallallahu Lalu baginda meribanya Dalam ribaannya Dalam keadaan nafahnya tersedu-sedu Dan air matanya berlinang Lalu Sa'ad berkata Wahai Rasulullah Apa ini? Sabdanya ini rahmat Yang Allah Ta'ala jadikan Di dalam hati hamba-hambanya Mengikut ruayat yang lain Dalam hati-hati sesiapa yang dikehendaki Di kalangan hamba-hambanya Sesungguhnya Allah merahmati daripada hamba-hambanya yang penyayang. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ini mengesahkan kesedihan dan kesabaran Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menasihati anaknya bersabar. Hadis riwayat Usamah bin Zaid bin Harisah. Usamah ni cucu angkat Nabi. Zaid bin Harisah anak angkat Nabi Yang merasa daripada tawanan Yang dijual Dia beli oleh Khadijah Dia beri pada Nabi Dan Nabi merdekakan dia Dan jadi anak angkat Zaid bin Harisah Termasuk di kalangan Orang-orang yang awal masuk Islam Mula-mula masuk Islam Khadijah Lepas tu Ali Zaid bin Harisah kerana duduk di rumah Lepas tu baru Abu Bakar Baru diikuti oleh orang-orang yang lain Waraqah bin Naufal Diikuti oleh orang-orang yang lain Di mana Zaid bin Harisah termasuk Orang yang awal masuk Islam Jadi anak angkat Nabi Dan Nabi Hanta memimpin bala tentera Memerangi Rum di Muqtah Dan syahid di dalam peperangan Muqtah Ha, dia syahid di medan perang Mu'tah Zaid bin Harisah. Meninggalkan anak dia Usama. Usama ni jadi cucu angkat Nabi. Yang Nabi sangat sayang kepadanya. Terutamanya kesedihan setelah ayah dia mati. Usama jadi kesayangan Nabi. Ha, sehingga Nabi naik unta letak di belakang gendong sama. Naik kuda letak belakang Naik kerzai letak Usamah naik sama Menunjukkan betapa sayangnya Nabi SAW kepada Usamah bin Zaid Usamah yang muda ni Dilantik oleh Nabi Selepas itu dalam usia belasah tahun Dekat dua puluh tahun, tujuh 18 lapan je Memimpin bala tentera Untuk Membela ayahnya yang mati dalam Perang Mu'tah dalam usia yang muda orang tak manya kata apa? Ha orang tak berani kata apa bila nabi lantik jadi Usa usamah jadi ketua tentera. Ha lantik Usamah ada orang kata mudalah nabi kata dulu muda setuju kaya dia, ni tak setuju kanak dia pula. Nabi kata senyap. Lantik Usamah. Usamah keluar di pinggir Madinah tiba-tiba nabi dalam keadaan nazak. Usamah pun terpaksa tangguh berkhemah di luar Madinah. Tak jadi bertolak. Dengar Nabi wafat, balik ke Madinah semula. Setelah selesai urusan Nabi dikebumikan, Abu Bakar dilantik menjadi khalifah. Abu Bakar terus suruh Usama pergi memerangi Rom. Dalam keadaan Madinah dikepung oleh kabilah-kabilah Arab yang murtad. Yang jumlahnya ratus-ratus ribu. Lalu sahabat yang tua-tua macam mana ni khalifah ni dalam keadaan bahaya negeri bahaya dia suruh Usamah aa, pergi mimpin bala tentera dahlah budak pula suruh pimpin bala tentera lawan Rom ini bahaya ah ha? orang tak berani nak temu Abu Bakar takut suruh Saidina Umar pergi nak Umar pergi pergi jumpa dengan Abu Bakar ah wahai khalifah orang ramai minta supaya ha, Tak sah so lah Tuan Syed Usama ni Habaku pikah bangun Pegang janggut Syed Nama Pegang kepala juga kok Syed Syed Nama kata ha, Khawarun fil jahiliyah Jabanun fil islam Berani sangat masa jahiliyah Masa islam penakut Kata Syed Nama Habaku pada Syed Nama Senyap Syed Ha? Saya nak kata tidak Teruskan tentera ni pergi Teruskan tentera ini pergi. Kalau sekiranya anjing menjilat kaki isteri-isteri Nabi dalam keadaan bahaya, aku tidak akan benarkan tentera ini balik. Pergi terus. Pergi. Maka takut belakang senyap. Rupanya saya di nama, takut saya nak, saya nak, ke saya nak bakar ni. hebat dia. hebat saya nak bakar ni. Walaupun orangnya lembut, sekali-sekali ha, -sekali, waktu keluar suara saya di nama pun terduduk. terduduk saya di nama. Dan Usamah pun pergi Tentera Rum berundur. Tak jadi Tuhan jadikan kehebatan Ini adalah perang psikologi Orang panggil perang psikologi Bila Sayyidina Bakar atau tentera Usamah pergi lawan Rom Menyebabkan orang murtad kata ni hebat ni Dalam keadaan Madinah Madinah dikepung pun di atas tentera lagi keluar Surah tentu ni Kekuatan yang hebat Ini perang psikologi dia panggil Sekarang ni perang psikologi ha, Ini kebijakan saya nak Bakar apa sedih ha, an Ah Lepas tu terus amah pun balik Susung balik tentera Perangi orang-orang murtad Semuanya Dalam kisah yang terkenal Ini Usamah bin Zaid radhiyallahu an Dan Usamah nalai juga Tepat orang nak mengadu ke Nabi Bila seorang perempuan yang bangsawan Orang perempuan kaya pecuri Sabit kesalahannya dia seorang bangsawan pecuri Lalu dihukum potong tangan. Lalu pembesar-pembesar Arab yang sudah masuk Islam ni. Rasa sedak-sedak nak kerak tangan. Ini eh, dating ni bukan sebarangan ni. Ada ha, dating ni. Ah, ha, orang hebat ni. Macam mana. Lalu nak mengadu ke Nabi takut. Suruh Usama. Beritahu ke Nabi. Ha, lalu Usama pun beritahu. Wahai Rasulullah. Orang mengadu ni. Dating ni kena kerak tangan. Ha, dia curi tak, unisabah, dia nak menasabah dia hukum kat tangan. Ha, lalu Nabi kata ke Usama, "Atashfa fi haddin min hududillah?" Mu minta syafaat ini hudud yang ditetapkan oleh Allah. Hukum hudud ni hukum Allah, bukan hukum aku ni hukum Allah. Nabi kata, "Ini hukum Allah." Mu minta supaya batalkan hukum Allah. Ini hukum Allah. Kita tak boleh batal bukan hukum aku. Hukum Allah Ta'ala lain ni pula orang kata ni hudud pah lah hudud apalah macam-macam pula. Ah ha ini hudud Allah. Bukan hudud aku ni. Meminta syafaat ah, hapuskan hudud Allah. Lalu Nabi keluar ke masjid menyampaikan ucapan kepada orang Ayyuhannas nas. Fa innama ahlaka alladheen min qablikum idza sarqa ash-sharif tarakuhu wa idza sarqa adh-dha'if qata'uhu wa ayma Allah kalau Fatimah binti Muhammadin serakot, lakat tu Sesungguhnya binasa umat zaman dulu. Ini ada orang mengadu kepada aku ni. Ada seorang bangsawan mencuri mithq digugurkan hukuman. Sesungguhnya binasa umat zaman dulu. Bila orang mulia buat salah dibebaskan. Bila orang yang lemah buat salah dipotong tangannya. Demi Allah Sekiranya anakku Fatimah binti Muhammad mencuri nascaya aku potong tangannya kata Nabi. Jangan kau orang lain. Kalau anak aku Fatimah binti Muhammad sabit kesalahan mencuri, aku hukum potong tangan juga. Aku tak kira siapa dia. Ini menunjukkan bagaimana Usamah bin Zaid ini seorang yang rapat dengan Nabi SAW sehingga nak mengadu pun guna Usamah. Ha, itu. Usamah meriwayatkan hadis ini. Menceritakan Peristiwa cucu nabi dalam keadaan sakit cucu daripada salah seorang anak nabi tak disebut di sini ada riwayat mengatakan anak kepada zainab atau ummu kusam atau ruqayyah ah ha? salah seorang pada anak nabi ah ha? cucu lelaki pula cucu lelaki patutlah nabi sangat sayang ah ha? untuk harapnya cucu lelaki ini boleh ganti dia tapi Tuhan tak izin. Tuhan tak izin. Tuhan nak ambil nyawa dia. Lalu dalam keadaan nazak. Lalu anak, -anak Nabi pun atur utusan beritahu kayuh suruh balik. Suruh balik tengok cucu sakit ni. Lalu Nabi suruh orang pergi dulu. Sampaikan salam. Suruh dia sabar. Beritahu ke dia ini kepunyaan Allah. Anak-anak kita, harta kita, diri kita kepunyaan Allah. Bila kepunyaan Allah, Allah boleh ambil bila-bila masa saja. Dan Allah mempunyai ajal yang ditetapkan. Masa ditetapkan, bila nak mati, mesti mati. Bila Allah tetap, tak boleh mati. Ha, ah, mati, tetap mati. Tak boleh halang lagi. Beritahu ke dia, suruh dia sabar. Dan percaya adanya balasan pahala sabar daripada Allah. Menunjukkan bahawa bila menghadapi sedih kita disuruh sabar Sedih tak apa Menangis tak apa Sabar Kemudian Nabi atau utusan lagi Nak pergi, Nabi akan pergi Nak selesai urusan dulu Setelah selesai urusan Nabi pun pergi Diiringi oleh Sa'ad bin Ubadah Sa'ad bin Ubadah ni ialah pemimpin angsar Yang dicalonkan oleh golongan angsar jadi khalifah Depan Nabi wafat tapi dia tak dipilih Pilih Ubay juga Mu'ad bin Jabal Seorang sahabat yang alim Ubay bin Ka'am Seorang sahabat yang alim Yang tahu bahasa Ibrani Tahu bahasa Yahudi Ubay bin Ka'am Yang Allah Ta'ala suruh Nabi baca Quran di hadapan Ubay Menunjukkan ilmu dia Zaid bin Thabit Seorang sahabat yang alim Dalam ilmu matematik Dalam ilmu hisap Ah ha, sahabat yang alim dalam ilmu hisab. Ha, dengan sebab itu ilmu faraid Zaid bin Sabit yang paling alim di kalangan sahabat-sahabat Nabi kerana dia mahir dalam ilmu hisab. Dan beberapa orang sahabat yang lain setelah sampai dibawa oleh anak itu kepada Nabi yang Sallam dan Nabi pun meribanya. Nabi pun riba cucu dia. Tiba-tiba sahabat tengok Nabi dalam keadaan terisak-isak riba cucu dalam keadaan terisak-isak kemudian mengalir air matanya menangis lalu Sa'ad bin Ubadah berkata apa ni wahai Rasulullah Rasulullah suruh kita sabar Rasulullah suruh kita sabar Rasulullah sendiri pun menangis juga apa ni kata Sa'ad ha? bin Ubadah Nabi kata ini rahmat yang Allah Ta'ala jadikan di dalam hati-hati hamba-hambanya yang dipilih yang ada rasa kasihan. Allah taala beri rahmat kepada orang yang ada rasa kasihan dia dalam hatinya, yang hatinya tidak keras, lembut. Kita dibenarkan bersedih. Dibenarkan duka cita. Duka cita inilah adanya sabar lepas pada itu. Kalau tak ada sedih tak ada sabarlah. Itu dia. Ha, dia kita bersedih. Dibenarkan kita berduka cita. Dibenarkan kita menangis keluar air mata. Tetapi kena sabar. Yang tak bolehnya tidak sabar. Di antara tanda tak sabar ialah amalan-amalan orang jahiliah. Bila ada kematian tak apa pipi. Lepas-lepas tak apa pipi dia sendiri. Garu muka, siap baju, melolong. Wong-wong oh, tak tahu kala itu adalah amalan orang jahiliah. Setengah orang jahiliah tu pula upah menangis pula. Ada upah menangis pula, ada tukang ambil upah pula menangis. sebab begitu, itu tak betul belaka. Ini adalah kerja-kerja jahiliah. Islam membenarkan kita sedih dan dia suruh kita sabar. Dalam sedih ni ada sabar. Kalau tak ada sedih tidak ada sabar. Sebab ada sedih ni ada al-sabar. Dan bersabar inilah Tuhan beri pahala kepada kita dan kita disuruh sebut inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sesungguhnya kami kepunyaan Allah dan kami balik kepada Allah bila-bila masa saja ini disuruh kita sebut bila menghadapi kesedihan sama ada kematian ke kehilangan harta ke apa saja inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ha kitanya bila mati saja inna lillahi wa inna ilaihi rajiun lain bermati tak semua perkara yang sedih sunat kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wallahu alam